Tak ada angin, tak ada ribut, pelakon Azim Yusof mendedahkan. Beliau ditipu hingga hilang ratusan ribu ringgit. Apa cerita tu Azim? Okay, actually benda ni berlaku dalam masa yang singkat juga. Which is Azim hanya dapat satu call je daripada yang dia cakap parcel. Dan dia cakap parcel tu mengandungi Azim punya IC dengan kad kredit. Which is Azim tak pernah ada pun kad kredit ke apa kan. Dia cakap Azim juga ada terlibat dengan penyelenggaraan wang haram dan penyudup dadah. Padahal apa ni kan, aku tak pernah terlibat pun dengan money laundry apa semua ni. Dia psycho kita lah. Daripada parcel tu teruslah sampai kepada polis, which is sergeant. Dia psycho kita, dia marah kita, apa semua diugut. Azim betul tak sedar, tak apa. Dan Azim pun sampai terbagi gambar IC. Sebab Azim pun dah macam beranikan diri lah kan. Nak takut buat apa, bagi je lah. Kalau kau polis lah, itulah silap dia. Dan sampailah bercakap dengan ketua polis Perlis. Dia kata Azim pun macam okay, cakap lah. And tanpa sedar, dia ada delay time tau. Dia delay, kita awak tunggu masa sekejap eh. Jadi saya call balik. Jadi awak jangan matikan. Dia memang takkan bagi matikan. Okay, saya biar je. And saya sedar, setiap kali dia hold, saya akan sebut nama saya penuh dan ubah IC. Sampailah dia cakap okay dah. Saya sedar tapi tak tahu kenapa saya bercakap benda tu non-stop. Daripada rumah, dia suruh kunci kat dalam bilik. Dia suruh saya start kereta keluar. Saya cari parking yang selamat apa semua. Bila dia dengar macam suara-suara orang lain, dia cakap Azim pergi tempat lain pula. Azim pun tak tahu kenapa. Azim ikut je apa yang dia nak. And pukul 8 tanpa sedar, Azim buat 2 transaction. Yang paling Azim tak boleh percaya, dia boleh siap ajar lagi kita cara nak naikkan maksimumkan transaction. Padahal kita tahu je, apa pula tak tahu kan. Dia siap ajar lagi, Azim kita pun ikut. Berapa eh? Tanya balik berapa. Okay, tekan. Keluar kad, masuk balik. Dah settle RM30,000 untuk first transaction. Dan masuk kereta, saya buat second transaction. Saya pun tak tahu kenapa sampai macam tu. Betul saya balik rumah, duduk sekejap, buka TV. Baru terbuka. Aku buat apa tadi? Aku pergi bank dulu tadi. Buka phone je, tengok account bank Zaz besar weh, RM45,000. Berapa minit je. Allah. Walaupun mulut cakap reda, hati tak reda. Tapi nak tak nak, hidup kena teruskan. Kena lupakanlah, kena start balik apa yang kita buat. Kena kumpul baliklah daripada awal. And apa yang Azim boleh pesan dekat kawan-kawan ke, saudara-saudara kat sana, kat luar sana, korang hati-hati. Setiap kali kalau dapat call yang pelik-pelik ke, korang check dulu betul-betul. Make sure kena alert lah. Yang kita tahu mungkin you dipukau kan, ada tak terfikir you dikhianati oleh teman-teman rapat ke, orang sekeliling ke? Mula-mula ada insting juga. Sebab dia dah tahu nama kita, apa semua orang terdekat kita. And fikir balik, kawan aku tak ramai pun. Korang pun tahu aku macam mana. Aku tak pernah cari hal dengan orang pun. Aku buat hal aku je. So nak cakap kawan tu, saya percaya kawan lagi lah. Tapi scammer tu, hey, sedih lah.